Selamat datang ke The Lucky Show, rancangan di mana kita membincangkan isu-isu semasa. Isu pertama, if Keri. Oops, sorry saya termencarut. Badang Great Pasar Malam ini sekali lagi menjadi sebutan orang ramai bila dia mengatakan kata-kata rasis dan juga menghina rupa paras seorang perempuan di dalam sebuah pertandingan nyanyian pentas besar. Ramailah orang di internet memberi reaksi negatif terhadap kata-katanya, termasuklah King Coco. You have to understand that you are beautiful in every different shape. Bila King Coco pun dah start make sense, maksudnya hang betul-betul tak boleh nak diselamatkan lagi dah lah. Alif Syukri telah pun mengeluarkan kenyataan untuk meluahkan perasaan gusarnya kepada khalayak dan bagi alasan yang dia sebenarnya tak sengaja untuk cakap apa yang dia cakap. Kita sponsor nak jawab barang 2 minit ada masa. Gara-gara perkataan saya kecil je. Perkataan ugly saya tak sengaja. Kalau dia tak sengaja cakap sekali, mungkinlah saya boleh percaya. Tapi bila dah 7 kali tu macam... Dia macam kalau kita tertumbuk orang secara tak sengaja. Mungkin kalau sekali tu kita boleh maafkan. Tapi kalau dah 7 kali dalam masa seminit tu, dia dah jadi macam... Really? Oh, sorry. Tak sengaja, tak sengaja. Okay. Dude. Tak sengaja, tak sengaja. Semua ni tak sengaja. Tak sengaja, tak sengaja. Sorry, tak sengaja. Tak sengaja. Tak sengaja. Tak sengaja. Dan walaupun dah keluar kenyataan yang wanita tu sebahagian daripada timnya, apa yang dia cakap tetap tidak betul. Lepas tu dia juga tanya di dalam video tu, apa salah saya? Apa patut saya buat? Hah? Cadangan saya ialah berhenti untuk menyebarkan fahaman bahawa kulit cerah tu lebih baik daripada kulit gelap, because it's simply untrue. Idris Elba, kulit gelap, sexiest man alive 2018. Deepika Padukon, Michael B. Jordan, Shah Rukh Khan, Rihanna, warna kulit bukanlah penentu kecantikan. Tapi kalau perangai kita buruk, then kulit cerah macam mana pun orang still tak suka. Kenapa semua orang benci aku? Isu kedua, KJ dan Lokman. Encik Khairi tweet yang BN kalah pilihan raya hari tu pasal 1MDB. Membalas kenyataan Najib yang kata mereka kalah pilihan raya tu atas sebab-sebab yang lain. Anggota Biro Penerangan UMNO, Lokman Adam pula membalas dengan memuji kebolehan Khairi memilih warna stokinnya. Encik Lokman ni tak reti pilih warna stokin ke? Takkan dia buta warna kot? Anyway, keesokan harinya, KJ balas balik kepada Lokman di dalam tweet yang lain dan mengatakan bahawa Lokman mempunyai IQ sebiji lobak. Ke sebuah lobak? Sesayur lobak? Sekerat lobak? Sekarat lobak? Sejujurnya, saya sendiri tak setuju dengan kenyataan KJ ni. Kesian kat lobak kena kutuk macam tu. Apa-apa pun pada saya, pergaduhan di Twitter ni membuatkan mereka nampak macam budak-budak. Jom kita sama-sama cuba untuk menunjukkan karakter yang lebih baik bila kita online dan juga offline. Dan itu sahaja untuk episod kali ini. Kongsi pendapat-pendapat hamba tentang isu-isu yang kami bincangkan di dalam ruang komen di bawah. Dan jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada channel ni. Semoga kita berjumpa lagi di minggu depan. Bye-bye. Bye-bye. Aku rasa macam aku ni tak function sangat je.